Shopee Shopee 99 hari pembelian hebat 90% diskon menang hadiah hari-hari. Nikmati 90% diskon harian di Shopee 99 hari pembelian hebat. Beli sekarang. Bayi dapat dilindungi daripada nyamuk dengan lampin Mami Poco Anti-Moth Pants baru. Selamat dengan ekstrak serai wangi semula jadi pada permukaan luar lampin bersama serapan hingga 10 jam. Sarung je nyamuk tiada Mami Poco Anti-Moth Pants. Adakah anda mempunyai masalah sama macam Nadia? Kalau nak tahu macam mana artis-artis popular ini selesaikan semua masalah Nadia, jangan lupa saksikan Wow Janji Berbaloi setiap minggu hanya di TV9. Seperti anda, saya pentingkan tandas yang bersih. Sebab itulah saya gunakan Harpic White and Shine. Ia menanggalkan kotoran degil agar tandas bersih berkilau. Dengan liputan maksima yang memutihkan dengan haruman segar. Harpic White and Shine, tandas seperti baharu. Yang gemarkannya terasa segar sentiasa resepi pilihan Malaysia tinggi kualiti Gardenia sungguh enak dimakan begitu saja oh Gardenia sungguh enak dimakan begitu saja. Ini siapa? Ini Mel, bakal isteri Mikael. Tak, kawan dia je. Pertama kali ni dia bawa orang perempuan jumpa apa? Awak yang first. Saya dah putus dengan Hadi. No, no, tak nak. Dia pergi kedai yang masih dengan Mikael. Tak, memang lebih sayang dekat saya. Memang aku tak heran pun. Kenapa kau nak kahwin dengan Damia? Mel dan Mikael dah putus dah. Hah? Aku ni boleh jaga Mel lebih baik daripada kau jaga Mel, kau tahu. Tolong tinggalkan Mel. Muat turun dan layan tonton sekarang. Semua favorit anda di sini. Rambut. Alamak, serabut betul. Selalu risau tentang rambut anda? Tukarlah kepada Rejoice 3-in-1. Menjadikan rambut lembut, harum, bernutrisi dan tak perlu risau sepanjang hari. Tiada lagi drama rambut. Rejoice 3-in-1 baru. DH958, runway 14 right. Gentlemen, DH958, having crew be seated for landing. Thank you for choosing Fly FM. Hey Mat, kita dah lambat ni Mat. Hey, you need to speak English now. Hey bro, we're late bro. Hey, it's okay, let's go. It's Ian and Hanif on the Fly Breakfast. Amelia mempunyai ciri-ciri menantu idaman Aziza. Namun mengapakah Aziza berasa terancam dengan kehadiran Amelia dalam keluarganya? Saksikan Mentua, Khamis hingga Sabtu, 9 malam dibawakan oleh Frizzle Gold. Hanya di Lestari TV3. Kanak-kanak belajar menerusi imajinasi. Sebab itulah Frizzle Gold dicipta. Ia mudah dihadam dan dicerna untuk melindungi mereka sepanjang pengembaraan. Frizzle Gold berikan mereka kekuatan dari dalam untuk meneroka dunia luar.